Daripada adik Mimi Golok dekat label sama dengan anda di sini. Ucapkan terima kasih. Ewa! Loh boleh rasa. Eh, nak selagi. Duit tak lah bewi. Nanya ke adik. Eh, pan nepuh-nepuh pok mapu. Eh, janganlah kejuk. Tak sin nepuh mapu. Eh, tak sin nepuh mapu. Bekuk, bekuk di mana nak duit? Tak bekuk. Eh. Ah, sudahlah lah. Dia temu buat ni siap lah. Pok, pok nak duit tak 20 hiyah. Eh, 20 hiyah. Eh. Tak pawi eh pawi botok miau. Eh pawi botok miau. Okey, ni kita buli lagu yang terakhir kita di hari ni deh. Sebab kita ada sebuah hal lagi di jalan deh. Tak ada. Lelah dah aku lelah nak mampu dah tak tahu bila. Eh. Okey, kita buli lagu pula. Mana Abeli kita? Abeli tu lagi jo. Dek mana weh? Panggil Abeli joget lah nama.